Mati ini sebenarnya bekerja sebagai pekerja pembantu kedai, dan masa kejadian dia berada di dalam bilik lah, dalam kedai tu. Dan kemudian ada satu saksi, rakan sekerja dia berada di kaunter ni. Kemudian semasa lelaki ni, semasa dikenali sebagai boy ni berada di bilik tu, datang empat lelaki ya, mencari boy tu. Dan kemudian dia tahu bahawa dia boy di dalam, dia masuk lebih kurang 5 minit, lalu ada bunyi bising sikit lah. Lepas tu dia keluar terus ni. Dan apabila kemudiannya saksi melihat, dan pasti dalam keadaan dia telah, orang-orang dia telah dipukul lah. Panggil daripada panggil pihak apa-apa, pihak anjuran, pihak benda dia sampai, kemudian mengesahkan lah bahawa dia telah mati di tempat dia. Aurlah deh. Aurlah deh.